Kuman ini dia tidak pilih agama. Dia tak pilih Melayu, insya-Allah. Saya terkejut ada ustaz berkata, insya-Allah. Tuan-tuan, ustaz berceramah, saya terkejut benar. Tuan-tuan, jangan bimbang. Kita orang Islam, aura iman kita dahsyat. Kuman, virus ini takkan menyerang orang Islam. Sebab iman kita dahsyat. Kalau dia menyerang, tanda orang Islam itu ahli maksiat, orang teruk lah. Subhanallah, selepas ustaz itu berceramah, takdir Allah. Sahabat yang kita sayangi dari kalangan tabligh, ada yang dijangkiti dan ada yang meninggal. Mereka ini orang baik-baik. Jemaah tabligh ini ditakdirkannya daripada masjid Seri Petaling. Ada yang dijangkiti, kemudian mereba, ada yang meninggal. Allah ampunkan dosa mereka, berikan kebaikan pada mereka. Berdasarkan hadis Bukhari, kalau wabak menyerang orang Islam, dia suatu rahmah. Dia sahabat kita tabligh, dan sahabat kita yang lain yang beragama Islam, kalau meninggal dalam keadaan dia sabar, dia masih bersolat sekadar kemampuan, dalam keadaan menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hubungan dengan Allah dia jaga, dia meninggal. Hadis Bukhari mengatakan itu rahmah, ada kebaikan bagi dia. Maka jangan kita caci cela sahabat-sahabat dalam tabligh. Jangan. Masa mereka berhimpun itu, mereka dapat keizinan, saya difahamkan. Masa itu belum lagi gawat seperti sekarang. Lepas itu, baru kita sedar, ini jadi suatu kluster kepada merebaknya penyakit. Dan sahabat-sahabat tabligh ini, mereka, Masya Allah, datang untuk saringan, Masya Allah. Dan saya difahamkan di ward, mereka antara manusia yang cukup baik, tidak banyak kerenah. Kata orang kita senang dijaga, senang dibela. You kutuk orang begini buat apa? Mereka diuji. Seperti kita, mereka mungkin ada kelemahan. Kita pun ada kelemahan. Tapi mereka orang baik-baik. Saya nak doakan Allah rahmati mereka dan datang buat saringan insya-Allah. Dan jika mereka yang baik-baik ini jaga semayang meninggal, Allah rahmati mereka insya-Allah. Kita doakan demikian. Kutuk maki hamun bukan kerja kita. Itu menambahkan dosa kita di saat gawat ini. Stop that. Lantas, bila ustaz tu kata orang Islam, ada aura iman, takkan dijangkiti melainkan anda teruk. Ya Allah, sahabat saya yang tabligh ini teruk apa ustaz? Ni orang baik-baik lah ustaz. Kena juga ada yang meninggal. Di ceramah ustaz tu terbatal terus. Tak boleh pakai, kata orang kita. Tak boleh pakai. Ceramah ustaz hari ni pun be critical. Jangan pakai semua. Tapis be critical. Sandaran kena mantap. Sebab kita nak berpegang. Takut nanti ceramah agama jadi ceramah menyebarkan benda-benda salah. Benda-benda palsu. Tak boleh pakai. Kita tak mau jadi begitu. Jadi di Malaysia bila dilarang kita semayang berjemaah, buat jemaat, jangan siapa pun mengatakan ini fatwa meruntuhkan agama. Tidak. Pernah berlaku dahulu. Pernah berlaku dahulu. Di kalangan para sahabat yang mulia pernah berlaku dahulu. Mereka tak semayang jemaat. Sebab darurat. Hari ini ada daruratnya. Tak salah. Dan saya terkejutnya 2 hari lepas. Ini 29. 2 hari lepas saya Ridwan dilarang semayang jemaat. Saya difahamkan di Malaysia ada 5 masjid semayang jemaat. Ya Allah, nak tunjuk apa ni? Nas ada, dalil Islam ada, sunnah ada. Dan ayat Quran mengatakan patuhlah pada ulil amri. Pihak berwajib agama, majlis fatwa, keluarkan fatwa. Itu ulil amri kita bagian agama. Kerajaan sudah mengatakan bahawa kena ada sekatan, keluar dengan bebas, kawalan pergerakan. Ini oleh amri kita. Agama suruh kita patuh oleh amri dalam hal-hal yang baik seperti ini. Kita kononnya nak ikut agama, tapi tak ikut agama sebenarnya. Kita melanggar agama. Kita melanggar sunnah. Tapi saya akur. Semayang di rumah ini tak berjemaah memang saya akur. Bukan satu yang menggembirakan, terus terang. Ya, kita seperti itulah. Perasaan saya dan kita sama.
tak boleh pergi iktikaf di masjid, tak happy langsung. Tak happy langsung. Tak happy langsung lah tuan-tuan dan puan-puan. Tapi ada sebab. Dan bila kita kaji sunnah, oh, pernah berlaku dahulu. Kita bukan bertindak sembrono. Ulama kita bukan bertindak sembrono. Patuh. Kosongkan masjid seperti diarahkan. Jangan pergi untuk jemaat. Sebab dalil ada. Daripada dalil-dalil ini keluarlah satu kaedah. Islam kaya dengan dalil, dan dari dalil keluar kaedah-kaedah. Termasuk dalil tadi. Dari dalil-dalil ini dan lain-lain seumpamanya lahir satu kaedah. Kaedah fiqh yang berbunyi. Terima kasih ulama yang didik saya, mentor saya, ulama di Mesir yang ajar saya bukan tentang fiqh saja. Mereka kata, Daniel, nak faham Islam, bukan sekadar belajar hukum fiqh yang sempit ataupun yang bukan sempitnya, yang khilaf, yang ada banyak pertelingkahan, tapi belajar kaedah fiqh dan usul fiqh. Dan dididik saya tentang kaedah fiqh, alhamdulillah. Dari nas-nas lahir kaedah. Kaedah itu menaungi setiap zaman. Kadang-kadang kita pelik, macam mana Islam boleh tackle problem setiap zaman? Dari kaedah itu. Salah satu kaedah yang terhasil dari nas ialah dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Saya ulangi. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Menghindari benda-benda darurat, menghindari benda-benda yang merosakkan, itu didahului daripada mengambil maslahat, mengambil kebaikan. Maksudnya macam ini. Kita nampak ada kebaikan. Apa dia kebaikan? Semayang jemaah di masjid. Memang baik sungguh. Semayang berjemaah di masjid. Itu masalah. Baik sungguh. Tetapi ketika nak buat benda baik itu, akan berlaku mafasid, kerosakan. Apa dia? Penyebaran, penularan penyakit yang boleh membunuh. Maka Islam beri kaedah. Kalau dua itu menonjol, benda baik kita nak buat. Baik sangat dengan dalil. Tapi bila buat benda baik, terhasil benda tak baik, maka utamakan benda tak baik untuk dijauhi terlebih dahulu. Maka jangan buat benda baik. Sebab benda baik itu jika dibuat menghasilkan benda tak baik, maka jangan buat. Sebab Islam suruh kita utamakan, dahulukan benda tidak baik daripada berlaku. Maka kaedah itu benarlah di sudut sekarang. Jumaat baik, jemaah baik, tapi menghasilkan benda tidak baik, penularan, wabak, maka stop yang baik. Utamakan penjagaan, kawalan benda tidak baik. Pastikan dia tak berlaku. Ini agama. Jadi indah kalau kita bertindak berdasarkan kefahaman agama. Sebab itu kadang-kadang orang sebut, kita tak takut pada COVID, tak takut pada corona, takut pada Allah. Benar, takut pada Allah. Tapi perinciannya, sehingga langgar perintah ulil amri, sehingga dilarang berjemaah pergi juga. Adakah itu tanda kita hanya takut pada Allah? Adakah itu agama? Agama tak ajar begitu. Sebab itu orang bila sebut agama ni, bila sampai perincian kadang-kadang tak ada agama pada apa dia sebut itu. Sudah lari daripada sunnah dan agama. Dengan contoh yang kita sebutkan tadi. Jadi tidak melakukan Jumaat sekarang, itulah agama. Tidak berjemaah di musim pandemik itu, itulah agama, tuntutan agama. Itu agama. Secara lebih luas, holistik. Tak cukup sekadar takut hanya pada Allah, itu benar. Tapi perinciannya sudah melanggar sunnah.